agak lagi. Agak lagi begini. Betul tak? Kuat je. Tekan. Cari lampu. Tolak. Lama tadi. Okey tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli syai'in qadra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, tadi telah saya bacakan dua ayat daripada surah Talaq, ayat 2 sampai ayat 3, di mana ayat tersebut bermaksud sesiapa yang bertakwa kepada Allah dengan sempurna ketakwaannya, Allah akan jadikan untuknya makhraja, jalan keluar daripada berbagai masalah yang dihadapi zahir dan batin, dunia dan akhirat. Dan Allah akan kurniakan kepadanya rezeki yang tidak disangka-sangka. Dan rezeki di sini bermakna rezeki yang zahir, rezeki yang batin, rezeki yang berbentuk yang telah kita pahami, rezeki di dunia dan di akhirat. Termasuklah rezeki yang maknawi. Ilmu juga adalah rezeki, amalan juga adalah rezeki. Kemudian wa may yatawakkal 'ala Allah, yang kedua mengenai tawakal. Sesiapa yang bertawakal kepada Allah, maka cukuplah Allah sebagai sebaik-baik pergantungan hatinya. Karena urusan Allah itu akan berlaku dengan sebaik-baiknya. Jadi dalam ayat ini ada dua sifat orang mukmin. Pertama takwa, yang kedua tawakal. Kalau kita ingin mendapat contoh seorang manusia yang berjaya menghayati ayat tersebut sehingga benar-benar
ketakwaannya dan tawakalnya sempurna? Maka jawapannya ialah Rasulullah SAW. Rasulullah adalah sebagai contoh sebaik-baiknya sebagaimana yang kita ketahui. Maka Rasulullah adalah orang yang berjaya mencapai sifat takwa dan tawakal yang paling sempurna. Kenapa Rasulullah berjaya mencapai kedua-dua sifat ini dengan sempurna? Jawapannya ialah karena Rasulullah SAW sebagai Nabi dan Rasul paling kenal Allah. Manusia yang paling kenal Allah. Seseorang mukmin semakin kenal Allah, semakin baiklah sifat ketakwaan dan tawakalnya. Semakin jahil, tidak kenal Allah, maka sebaliknya ketakwaannya semakin rosak, semakin tak betul. Tawakalnya begitu juga. Jadi Rasulullah SAW memang sebagai manusia yang paling kenal Allah. Dalam sebuah hadis beliau menegaskan, ana a'rafukum billah wa asuddakum khawfan minhu. Maksudnya, aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu. Nabi memberitahu kita bahawa dirinya adalah Nabi dan Rasul yang paling kenal Allah di kalangan umatnya, malahan di kalangan seluruh manusia. Kesan daripada paling kenal Allah, maka Rasulullah kata paling takut. Wa asuddakum khawfan minhu. Karena itu aku menjadi manusia yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Rasa takut yang sempurna dalam hati Nabi terhadap Allah, itulah yang mendorong Nabi bertakwa kepada Allah. Dan makna takwa sebagaimana yang kita sudah maklum, sentiasa taat, melakukan suruhan Allah, meninggalkan segala larangannya. Karena itulah maka ketakwaan Rasulullah sempurna, paling bertakwa kepada Allah karena paling kenal Allah, yang boleh membentuk sifat takut di dalam hati Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan sekalian, Rasulullah menggunakan kalimat a'rafu, ana a'rafukum, tidak menggunakan kalimat a'lamukum. A'rafu, aku paling kenal. A'lamu, aku paling tahu. Dalam bahasa kita, saya fikir konsep paling kenal, paling tahu, kenal dan tahu ni mungkin kita sudah faham. Kalau kenal itu lebih baik berbanding dengan tahu. Misalnya, siapakah yang kenal, sebenar-benar kenal terhadap apa itu Agung? Maka jawapannya tentulah Permaisuri Agung yang paling kenal. Macam kita ni tahu saja dia itu Agung, kenal kita tak kenal. Apa minat dia, berapa umurnya, so, kita tak kenal. Kita tahu saja.
Jadi begitulah Rasulullah menggunakan kalimat a'lam, a'rab, supaya menarik perhatian kita bahawa di sana dalam Islam, terutamanya dalam ilmu mengenal Allah, ada yang diistilahkan ilmu dan ada yang diistilahkan makrifah. Makrifah juga ilmu, tapi dia lebih baik berbanding ilmu. Jadi tuan-tuan, sepatutnya kita tahulah membedakan antara ilmu dengan makrifah. Ilmu itu tuan-tuan dilihat dari tempatnya. Tempat ilmu itu di mana? Pada akal. Ilmu pada akal. Tapi makrifah bukan di akal, di dalam hati. Tempatnya berbeza. Kenapa makrifah tidak boleh duduk di akal? Karena akal tidak mampu menerima makrifah. Yang mampu menerima makrifah ialah hati. Tapi bukan sebarang hati. Hati yang dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas kaman masaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Dalam ayat ini Allah terangkan dua keadaan hati. Yang pertama, hati yang dihidupkan oleh Allah, lalu diberi cahaya dalam hati itu oleh Allah. Karena hati ini sudah dihidupkan, diberi cahaya, maka hati ini mampu menerima makrifah. Jadi satu lagi Allah bagi tahu kita, hati yang mati, tidak dihidupkan oleh Allah, tidak ada cahaya, berada dalam kegelapan. Jadi Allah tanya, adakah sama antara kedua hati tersebut? Yang pertama, hati itu hidup bercahaya, dikurniakan oleh Allah makrifah. Yang kedua, hati itu tetap mati, tidak bercahaya, karena tidak dihidupkan oleh Allah, tak diberi cahaya oleh Allah, berada dalam kegelapan. Jawabannya tentulah tak sama. Jadi hati yang hidup diberi cahaya oleh Allah, yang mampu menerima makrifah. Cahaya-cahaya ini tuan-tuan ada diterangkan oleh setengah ulama tasawuf. Cahaya yang dimasukkan oleh Allah ke dalam hati yang telah dihidupkannya ada 3 jenis. Dimulai dengan nur, nur intibah, nur yaqadhah, cahaya yang menghidupkan, menyadarkan hati. Diikuti dengan nur hudur, diakhiri dengan nur al-wisal. Jadi semakin meningkat, semakin terang cahayanya, maka kemampuan hati itu untuk menerima makrifah semakin canggih, semakin kuat, kemampuannya semakin baik. Tentunya di samping itu, hati yang mati Allah tak hidupkan, tak mampu untuk menerima makrifah. Inilah yang dikatakan orang awam.
dalam ilmu tasawuf ada diistilahkan orang awam. Orang awam itu ialah orang yang hatinya tetap mati, tidak dihidupkan oleh Allah, tidak diberi cahaya dalam hati itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah orang awam. Awam dilihat dari sudut hati. Sekalipun dia orang dari segi ilmu, orang tersebut banyak ilmu, tapi hatinya mati. Dia masih dikategorikan orang awam. Mungkin seorang individu dari sudut ilmu tak banyak, ilmunya biasa saja, tapi hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Walaupun cahaya yang pertama, cahaya yaqadah, dia bukan orang awam lagi. Dia digelarkan salik, golongan salik, karena hatinya sudah hidup, zahir dan batinnya sudah berjalan untuk taat kepada Allah, untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa Allah hidupkan hati? Dan kenapa sebaliknya Allah tak hidupkan hati? Setengah hati orang mukmin dihidupkan, sedangkan hati orang mukmin lain dibiarkan oleh Allah. Jawabannya ialah karena orang yang hatinya dihidupkan oleh Allah itu ada sebab. Sebabnya apa? Berzikir. Orang yang hatinya tak dihidupkan oleh Allah ada sebab. Sebabnya apa? Tak berzikir. Rasulullah bersabda, "Masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit." Bandingan orang yang sentiasa ingat Tuhannya Allah dengan orang yang sentiasa tidak ingat Tuhannya Allah seperti orang hidup dengan orang yang mati. Kan? Sebab matinya hati karena tak berzikir. Ada seorang ulama tuan-tuan yang terkenal, tapi banyak petuanya, banyak pandangan agamanya ditolak oleh ulama. Bukan saja ulama yang hidup sezamannya, dia tolak sampai sekarang, yaitu Ibnu Taimiyah, meninggal dunia tahun 728 Hijrah. Beliau ada menulis banyak kitab, antaranya Majmu' Al-Fatawa, 30 jilid besar-besar. Kita tengok 30 jilid itu pun kita dah dapat magak macam mana hebatnya kealiman Ibnu Taimiyah. Tapi di celah-celah itu tuan-tuan, banyak pandangan agamanya yang berlawanan dengan pandangan ulama, majoriti ulama yang berada di arus perdana. Walaupun beliau mempunyai pandangan agama yang kadang-kadang itu ditolak, tapi beliau ada meninggalkan kata-kata yang sangat berguna kepada kita mengenai zikir, mengenai hidupnya hati dengan zikir. Beliau menyebutkan begini, zikrullah lil qalbi kalma'i lis samaki. Fakaifa halus samaki idza faqadal ma'u. Zikrullah bagi hati persis seperti air bagi ikan. Bagaimana keadaan ikan bila tidak ada air? Jawab hati. Jadi beliau pun menegaskan juga hidupnya hati itu disebabkan orang tersebut, mukmin tersebut berzikir. Seperti ikan, ada air, insya-Allah hidup. Tak ada air, insya-Allah sekejap je ikan akan mati. Begitulah
hubungan antara zikir dengan hati, dengan hidupnya hati. Jadi kita berbaik semula ya. Rasulullah bersabda, ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu. Aku adalah orang yang paling kenal Allah. Artinya Rasulullah manusia yang paling banyak dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Ya. Memang munasabahlah karena Rasulullah seorang nabi dan rasul, penghulu segala nabi-nabi dan rasul-rasul. Ya. Segala cakap-cakapnya semuanya wahyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad SAW itu tidak bercakap ikut kehendak nafsunya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Semua cakap-cakapnya itu adalah wahyu yang diwahyukan. Tentulah ya. Kata-kata Nabi itu dijamin Allah semuanya tual, semuanya itu wahyu. Quran itu tentulah wahyu, tapi cakap-cakap Rasulullah itu semuanya wahyu. Jadi karena itulah munasabah kalau Rasulullah itu paling banyak dikurniakan Allah ma'rifatullah. Satu lagi, Rasulullah lah satu-satunya manusia yang di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah. Apakah antara tujuan penting Rasulullah di-Isra' Mi'rajkan? Tujuan yang penting ialah untuk ditambahkan ilmu dan ditambahkan makrifah. Sebab itu dalam ayat pertama surah Isra' Allah sebutkan tujuan di-Isra' Mi'rajkan itu. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, linuriyahu min ayatina, supaya kami Allah perlihatkan, ajarkan sebahagian daripada ayat-ayat kami. Jadi Nabi Isra' Mi'raj ini dia belajar ya, universiti yang tertinggi lah. Allah ajar sepanjang perjalanan pergi dan balik. Jadi munasabahlah Rasulullah dapat kurniaan daripada Allah makrifah yang paling sempurna. Dan ini ada ditegaskan lagi oleh Allah dalam suratul Najmi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Jadi Allah ajar kepada Nabi berbagai ilmu dan makrifah menerusi kedua-dua akal dan hati. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Hati Rasulullah SAW tidak mendustakan apa yang dilihat. Daripada penglihatan matanya didapat ilmu. Kemudian sebahagian ilmu itu Allah tingkatkan kepada makrifah di dalam hati. Jadi bagaimana Rasulullah menerima ilmu pada akal, hakikat ilmu itu diterima oleh Allah di dalam hatinya. Sebab itu tuan-tuan ya, selalu kita dengar Rasulullah di Isra' Mi'rajkan ini untuk menghiburkan hati Rasulullah. Tapi kalau berpandu pada ayat pertama surah Isra' tadi, linuriyahu min ayatina, untuk menambahkan ilmu dan makrifah Rasulullah SAW, sehingga akhirnya Rasulullah menjadi manusia yang paling banyak dikurniakan Allah makrifah. Dan kesannya Rasulullah menjadi orang yang paling takut kepada Allah dan paling taat kepada Allah, paling bertakwa kepada Allah. Ketakwaan Rasulullah sempurna, menjadi contoh
seluruh umatnya. Dengan itu tuan-tuan, maka kita diberitahu oleh Rasulullah, tidak secara langsung ya, kita diberitahu oleh Rasulullah supaya kita berusaha, mudah-mudahan ya, berdoa, berusaha mudah-mudahan Allah SWT tingkatkan ilmu kita kepada makrifah, kurniakan kepada kita makrifah. Kalau kita nak meyakinkan diri kita tuan-tuan, antara ilmu dan makrifah ni, dan proses apa itu, proses seseorang manusia dalam usaha mereka mendapatkan ilmu dan kurniaan makrifah daripada Allah ni, saya selalu dah ceritakan kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pada satu peringkat sudah dikurniakan oleh Allah ilmu pada akal. Dia sudah beriman, percaya bahawa Allah boleh menghidupkan orang-orang yang mati ya. Tetapi Nabi Ibrahim nak makrifah, ingin dapat makrifah, mahu meningkatkan ilmu ke tingkat makrifah. Karena itulah Nabi Ibrahim berdoa ya. Ini seorang Nabi dan Rasul memang dikurniakan oleh Allah makrifah, tapi beliau berdoa. Ini jadi contoh pada kita apa yang Allah sebut dalam surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ingatlah kamu semua, Allah suruh manusia terutamanya orang-orang beriman supaya mempelajari yang memahami sejarah Nabi Ibrahim dalam usaha mencari ilmu dan mendapatkan makrifatullah daripada Allah. Hendaklah kamu ingat ketika Ibrahim AS munajat kepada Tuhannya Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Maka Allah tanya kepada Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku boleh menghidupkan orang yang mati dengan kodrat iradahku? Apa jawab Nabi Ibrahim? Bala, ya Allah, aku beriman kerana aku dah ada ilmu tentang kodrat iradahmu. Dengan kodrat dan iradahmu engkau mampu, engkau boleh menghidupkan orang yang mati. Tetapi kalau engkau tunjukkan macam mana engkau menghidupkan orang yang mati, maka dapatlah menjadikan hatiku ini mutmainnah. Jadi makrifah ni kesannya apa? Dapat menjadikan hati mutmainnah. Kalau takat ilmu masih banyak wasangka ya? Masih banyak yang tidak betul dalam hati kita terhadap Allah. Tapi bila sampai kepada makrifah, makrifah inilah yang membentuk keyakinan ya. Kalau ilmu setakat kita boleh beriman. Sebab itu Nabi Ibrahim kata, bala, ya Allah, aku dah beriman. Tapi kalau engkau tunjukkan macam mana engkau menghidupkan orang yang mati, maka dapatlah hatiku ini menjadi mutmainnah. Kenapa? Yakin. Lalu Allah kurniakan kepada Nabi Ibrahim makrifah. Ceritanya panjang tapi saya bacakan ayat yang penting. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima
malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Allah terus sampaikan makrifah ke dalam hati. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati Ibrahim alaihissalam ayat-ayat kami yang berada di alam malakut, di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi orang yang yakin. Jadi kita dapat maklumat, ilmu boleh membentuk iman, tapi tak mampu membentuk keyakinan. Tapi makrifah dapat membentuk keyakinan. Kita dikehendaki dua-dua, beriman, sesudah itu yakin. Tak cukup beriman saja, mestilah kita yakin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dari segi realiti orang mengenal Allah di peringkat ilmu dan berbanding dengan di peringkat makrifah, ada perbezaannya. Di peringkat ilmu, katalah kita belajar sifat 20, bila kita belajar sifat 20, biasanya nanti kita diajar sifat ma'ani yang 7, qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kita hafal, kita tahu maksudnya. Ada ilmu pada akal. Ini ilmu pada akal. Okey, kita dengar bang sebentar, tuan-tuan, nanti kita sambung sekejap. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar untuk menyempurnakan kuliah kita pada malam ini. Jadi tadi yang terakhir ya, saya nak terangkan apa itu kesan daripada ilmu dan makrifah. Kita boleh fahami ketika kita belajar tauhid sifat 20. Bila kita belajar sifat ma'ani yang 7, qudrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Ini ilmu. Allah berkuasa, Allah berkehendak. Allah berilmu, Allah hidup, Allah mendengar, Allah melihat, Allah berkata-kata. Ini ilmu ya. Tetapi makrifah tuan-tuan, bila naik kepada sifat maknawiyah, kaunuhu qadiran, kaunuhu qadiran, di peringkat ilmu kita tahu Allah bersifat qadrat, kita tahu Allah itu berkuasa. Allah saja yang berkuasa, yang lain daripada Allah tak berkuasa. Kita naik kereta, apa yang kita rasa? Enjin yang menjalan kereta ni, ada minyak, ada alat-alat yang lengkap, berjalanlah dia. Pada masa itu kita ingat ke qudrat Allah? Tak ingat. Takat ilmu tak ingat. Tapi bila seseorang itu dikurniakan Allah ma'rifatullah, enjin dan segala peralatan itu sebab. Yang menjalankan kereta itu Allah. Cuba tuan-tuan buka kitab Tauhid, kitab Risalah Tauhid. Bila membicarakan sifat qudrat, dicontohkan dalam kitab-kitab Tauhid, roti yang dipotong dengan pisau. Bila roti itu kita potong dengan pisau, maka roti itu terputus. Disebut dalam kitab Risalah Tauhid, sesiapa yang mengiktikadkan pisau itu yang memutuskan, kafirlah dia. Jadi macam mana nak iktikad? Allah lah yang memutuskan. Kan sama saja kalau kita yakin enjin dah yang menjalankan kereta kita, kafirlah dia. Habis macam mana? Allah bagi tahu dalam Quran contoh-contohnya ya. Dalam suratul Mulk Allah sebut tentang burung terbang. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yara ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Mengapa manusia itu tak mau melihat burung terbang di atas kepala mereka? Kembang sayap mengincupkan sayap. Tidak ada yang menerbangkan burung itu kecuali Allah yang bersifat Rahman. Inilah yang timbul 3 hubungan dalam ilmu tauhid ni. Apa dia? Hubungan sebab, musabbab dan musabbibal asbab. Sayap burung kiri kanan itu yang kembang kincup itu sebab. Terbangnya burung itu musabbab. Qudrat Allah itu musabbibal asbab. Jadi kalau seseorang itu dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, sentiasa melihat qudrat Allah musabbibal asbab, tidak melihat hubungan antara sebab dan musabbab. Sehingga di sana nanti ada orang mukmin yang benar-benar melihat musabbibal asbab. Mukmin tersebut dikatakan
berada di peringkat tajrid. Kalau kita ini berada di peringkat asbab, memandang sebab. Qudrat Allah kita tak nak. Orang yang dikurniakan Allah makrifah sentiasa memandang musabbibal asbab. Tentera Islam tuan-tuan dalam satu peperangan berjaya menang. Tentera kafir ramai yang dibunuh. Nabi juga ada peluang melepaskan anak panah, katanya kena musuh mati. Tapi Allah terangkan dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Wahai tentera Islam, bukan kamu yang membunuh tentera musuh di medan perang tadi, akan tetapi Allah lah yang membunuh. Ya Muhammad, bukan kau yang melepaskan anak panah. Ketika engkau lepaskan anak panah tadi, akan tetapi Allah lah yang melepaskan anak panah. Jadi kan perbuatan tentera Islam memancung, menetak musuh itu sebab, mati musabbab. Tapi musabbibal asbab qudrat iradah Allah. Sebab itu Allah berfirman, wa ma qatalahum wa ma taqtuluhum walakinnallaha qatalahum. Bukan kamu yang membunuh tentera itu, tapi Allah yang membunuh. Jadi inilah perbezaan kesan daripada ilmu dengan makrifah. Bagaimanapun makrifah itu mesti didasarkan kepada ilmu. Kalau seorang tak ada ilmu, macam mana nak dapat makrifah? Karena makrifah itu peningkatan daripada ilmu. Di sinilah disebut peningkatan daripada syariat kepada hakikat. Ilmu itu syariat, makrifah itu hakikat. Jadi perlu juga ada ilmu. Jadi dustalah orang yang mengaku dikurniakan Allah makrifah kalau dia orang jahil. Macam Ibrahim dikurniakan Allah makrifah tentang qudrat iradah karena Nabi Ibrahim sudah ada ilmu tentang qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya fikir untuk malam ini setakat ini saja. Insya-Allah kita bolehlah sambung nanti kalau saya ingat dalam kuliah akan datang. Karena hadis Nabi tadi ada sambungannya sesudah Rasulullah bersabda, ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu. Setengah ahli hadis menyambung hujung hadis ini dengan ayat Quran. Ayat Quran yang disebut oleh Allah dalam ayat 9 surah Al-Ahqaf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Jadi kalau dibaca selengkapnya, ana a'rabukum billah wa asuddakum khaufan minhu wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Saya sengaja tak baca yang bahagian tambahan di ayat Quran ini kerana memerlukan masa yang panjang. Jadi setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al akhya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi min amrina rasyada.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.